Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya nak share kepada cikgu-cikgu semua cara untuk kita menghasilkan salah satu daripada highly request berkenaan tentang Google Form. Okay, seperti yang kita sedia maklum, sekarang ni kebanyakan event ataupun sebarang banyak, meeting ataupun ladap kebanyakannya menggunakan form berbentuk paperless. Okay, untuk tick pada kehadiran. Jadi cara dia, pergi kepada browser. Okay. Kita boleh type di bahagian search ini. Kita boleh tulis itu Google Form. Okay. So di bahagian sini terdapat beberapa pilihan. Okay. Kita hanya perlu klik sahaja pada yang di atasnya. Okey, di sini juga terdapatnya untuk personal, sama ada kegunaan yang bersifat peribadi, okay, untuk kegunaan sendiri, dan ada juga business, okay, iaitu G Suite, Gmail, Drive, Hangout dan sebagainya. Ambil personal. Kemudian kita masukkan email kita. Contoh saya nak masukkan email saya ni. Next. Okay, saya dah masukkan password saya, jadi teruskan next. Okey, sekarang ni saya nak hasilkan satu daripada form, ya. Di sini ada blank form. Klik pada bahagian blank form. Untitled form ni dia akan berkait dengan untitled yang berada di atas ni. Kalau kita tukar title di bahagian sini, automatik yang di atas ni pun akan tukar. Jadi contoh saya nak buat tajuk kehadiran dadah Google Classroom 1.0. Ni kira macam ladak yang pertama lah. Kalau contoh saya sekarang ni, sekarang saya dah tulis dia punya title. Automatik kalau saya klik dekat sini, dia akan keluar kehadiran ladak. Nampak? Sekarang ni kita boleh letakkan deskripsi pada kita punya form. Contohnya, sila isikan borang ini dengan menggunakan huruf besar. Jadi seperti biasa, untitled question kita akan letakkan nama penuh. Di sini ada beberapa pilihan. Kebiasaannya kalau nama penuh ni saya akan letak dia kepada short answer. Dan klik pada butang required. Sebab apa kena letak required ni? Kerana ini merupakan benda yang penting yang diisi. Sebab kita nak tahu name list, siapa yang dah hadir, siapa yang belum hadir, ataupun tidak hadir kerana bersebab. Jadi yang seterusnya klik pada duplicate. Duplicate ni dia akan sama macam yang dekat atas keluar. Macam tu juga akan keluar yang di bawah. Kalau kita tekan required, dia akan keluar bintang macam ni. Bintang macam ni. Okay, jadi yang seterusnya kita boleh tulis ni kehadiran. Yang ni saya akan guna multiple choice, ya, sebab multiple choice ni ada banyak pilihan. Klik saja pada sini, ya. Okay. Add option ni tidak. Lagi kita akan tambahkan add option lagi. Bersebab. Maknanya tidak ahli bersebab lah.
setelah selesai buat benda ni, kita juga boleh custom kita punya theme dia, tema dia. Klik pada bahagian di sini, choose image. Di bahagian sini kita boleh pilih dia punya banner kepada kita punya form. Contohlah saya ambil yang ni lah. Okay. Dan tekan pada select. Boleh juga letakkan kita punya upload foto ataupun album gambar dalam kita punya drive pun tak ada masalah. Okay, bergantung kepada keperluan masing-masing. Kemudian saya tekan select. Secara automatik dia akan tukar dia punya banner di bahagian belakang. Theme color pun kita boleh tukar. Dia akan tukar dia punya bahagian sidebar dia. Ni orang panggil sidebar yang belah tepi ni. Nak tukar ikut kesesuaian color lah ya. Ini pun boleh tukar background color. Di bahagian sini pun boleh tukar jenis font ya. Selalunya orang akan ambil basic sajalah sebab dia. Okey. Selesai di bahagian tersebut, kita akan klik pada butang setting. Ada tiga menu di sini, ada general, presentation dan quizzes. Okey, di sini jangan tick. Okey, biarkan dia untick. Limit to one respond. Edit after submit. See summary. Okey. Di bahagian tiga pilihan ni, klikkan ketiga-tiganya. Klik pada presentation. Di sini boleh show progress bar. Yang ni tak perlu eh. Kita tak payah shuffle dia punya kedudukan dia. Dan di sini kita boleh letakkan ayat eh. Terima kasih kerana menghadiri kerana mengisi borang ini. Dan kita boleh tekan save. Okay, setelah selesai di bahagian tersebut, kita boleh terus send saja kepada audience kita ya. Ataupun kita boleh preview terlebih dahulu. Kita preview dulu. Inilah contoh borang yang dihasilkan. Kita letakkan nama penuh dan kehadiran kita dan kemudian akan tekan submit. Okay, saya back kepada paparan yang asal. Kita klik pada butang send. Di bahagian send ni akan keluar send form macam ni. Klik pada link dia. Kita boleh juga nak pendekkan URL dia dengan tekan shorten URL. Jadi lebih pendeklah kita punya URL kita dan kita boleh tekan copy. Setelah selesai, kita boleh send URL kita ni tadi kepada grup WhatsApp ataupun grup Telegram dan sebagainya. Facebook pun boleh. Okay, itu sahaja tutorial saya pada kali ini. Terima kasih. Klik share, like dan subscribe.